ayuh. Apa khabar semua? Sihat? Hari ini tak ada tema eh? Hari ini tema. Allahumma sallallahu alaihi wa mana pula tanda hilang pula ni boleh kita mula bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابو التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين <coughs> قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil alil azim Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil amma ba'd uh, <coughs> kaum muslimat ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian uh, pertamanya kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Taala pagi ini kita dapat berpagi-pagi dengan kebaikan asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la syarikalah mudah-mudahan Allah Subhanahu Taala sentiasa mencenderungkan kita pada hari ini dengan kebaikan seluruhnya insya-Allah. Jadi untuk hari ini, sebagaimana dalam pertemuan kita yang lalu, kita akan menyambung lagi dalam kitab Al-Hikam atau lebih tepat Aha Sinul Kalimi Syarah Al-Hikam. Cuma kitab ini kerana saya seorang saja yang ada dan saya memang tak suruh beli pun. Ha, kerana saya khawatir kalau beli tak baca sekian dimaklumkan ni. Ya. Jadi tak mengapalah kita ambil sahaja istifadah daripada uh, kitab ini yang ada pada saya. Yang keduanya apabila tak ada kitab pun saya lagi senang. Kerana saya nak baca yang mana ikut suka saya je. Ya. Dan saya ingat pun kadang, kadang kitab ini memang ditulis secara teratur. Cuma tinggal lagi bila kita nak melompat ke sutajuk, sutajuk tu kadang dia ialah di kitab. Jadi yang menulis itu ada matlamatnya, ada tujuannya. Cuma kita yang baca ni yang kadang-kadang tak menyabar. Jadi kerana itu bila saya seorang aja di kitab, saya nak melompat-lompat mana pun tak pun. Sekejap ke depan, kejap ke belakang. Aa, maknanya supaya kita pun mudah han lah lebih berminat untuk belajar khususnya mengambil kebaikan daripada buku ini insyaallah baik jadi uh, untuk hari ini kita akan bincangkan satu tajuk yang diadaptasi daripada buku uh, daripada hikmah yang dinukilkan oleh Ibn atailah as sakandari ya Sekali lagi saya ulang, Ibn Atta'ilah As-Sakandari ini adalah merupakan ulama tasawuf. Dan di kalangan ahli-ahli tasawuf, mereka mengenalkan Ibn Atta'ilah As-Sakandari ini adalah seorang waliullah. Ha, itu dari segi orang-orang tasawuf. Dan saya ulang juga kita di Ibn Abbas ini yang mengajikan buku ini tidaklah makna kita orang tasawuf. Ha, jangan terasa tasawuf sangatlah. Cuma kita nak mengambil manfaat daripada perbincangan daripada buku ini. Itu saja insyaAllah. Ya? Baik, kerana ada juga yang menonton kita secara online. Aa, jadi kita nak beritahu kadang ada orang, saya tahu sebahagiannya yang memang dipanggil mengaji ilmu tasawuf itu secara khusus. Maka saya bagi tahu ini kita hanya mengambil istifadah sahaja. Bukanlah perbincangan kita itu sebagai orang-orang yang berada dalam tarikah tasawuf. Boleh faham? Jadi kalau perbincangan itu dia agak uh, ringan dan lebih kepada untuk kita apply di dalam kehidupan kita. Boleh faham eh? Ha, nah, itu. Baik. Jadi tajuk yang disebut dalam hikmah ini ialah erti kesedihan. Ha, Tajuknya erti kesedihan. Ayuh. Dia dalam kehidupan ni memang gitulah. Kesedihan ni dia ulang-ulang. -ulang. Gembira dan sedih ni bukan satu benda yang tetap. Semalam sedih, hari ni gembira. Pagi gembira. Sekarang petang sedih pula. Tapi kalau gembira langsung pun tak syok juga ke Gembira. Orang kata tak mencabar. Tapi kalau terlalu bersedih pun, naya juga. Kadang oleh kerana terlalu bersedih, maka akhirnya dia rasa hilang kekuatan. Jadi kerana itu Allah Ta'ala sebenarnya mengaturkan kehidupan kita ni memang cantik. Ada masa gembira, ada keadaan kita sedih. Sekali kita gembira, kemudian datang kesedihan. Sedihan Allah gantikan pula dengan kegembiraan. Ada sahaja lorongan-lorongan Allah Taala. Wa ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah sebut dalam Al-Quran begitulah hari-hari yang kami putarkan di antara manusia walaupun ayat ini merujuk kepada peristiwa perang Uhud kerana dalam peristiwa perang Uhud terjadi suasana kekalahan saya tak kata kalah kerana ada orang banyak menyebut soal orang Islam kalah dalam perang Uhud tapi sebenarnya kalau kita lihat dalam kaedah peperangan masa itu, kalah ini apabila satu kelompok itu ditawan, baru dipanggil kalah. Uh, tetapi suasana yang berlaku pada masa itu sehingga Nabi SAW luka. Ada riwayat menyebutkan sehingga bengkak bibir Rasul SAW. Wasallam. Jadi nak menceritakan suasana pada masa itu Suasana yang sangat menyedihkan Tapi kata Allah Ta'ala Begitulah keadaan yang kami putarkan Dulu satu ketika engkau menang Hari ini engkau kalah Maka ketika engkau bersedih Masa bahlah Ketika engkau menang Gembira beringatlah Faham makcik? Jangan ingat gembira itu kan kekal sampai bila-bila. Hari ini mungkin kita gembira, ada orang sedang bersedih kerana mungkin tak payah pasal melekat pula kencing manis. Mungkin ada orang bersedih, darah tinggi naik. Ada orang bersedih, mungkin ada penyakit walniyazubillah. mudahan Allah berikan kesembuhan kepada semua. Tetapi itulah realiti. Sebab itu bila engkau senang, bila gembira, ingat kegembiraan tu tak pernah kekal. Maka ketika itu, hendaklah kita syukur dan sentiasa menyiapkan diri kita untuk satu masa yang kita pun tak tahu. Tapi ketika engkau bersedih, ingat, kesedihan itu akan digantikan dengan kegembiraan. Maka kan itu kesedihan dan kegembiraan ini benda yang berulang. Cuma ada juga keadaan di mana kita ini gembira kita bersedih dengan sebab kesilapan. Boleh jadi tak? ada orang diberi pasal ada benda silap dibuat dulu-dulu. Ataupun mungkin kealpaan dia Teruja sangat, orang bagi tahu dia dapat 5000. Jadi orang tu pun alihkan duit. Dia kata tersilap, termasuk 1000 pula. Kan? Jadi dia nak bagi RM5,000, silap. Puan ni tersilap. Patut kami bagi RM5,000 bukan RM1,000. Si Jadi minta RM1,000 si tu puan pulangkan balik. Jadi nanti kalau ada nombor password datang tu, puan bagi. Kita pun bagi, ha, elok Dia bagi RM1,000, si dia ambil balik RM100,000. Habis duit pencit. Tuan-tuan, kadang-kadang kesilapan. Ramai orang bersedih atas kesilapan. Setuju tak? Ha, tetapi ada juga kesedihan tu palsu. Dia rasa dia silap dulu muda-muda. Akak rasa silap lah dulu Ustaz. Muda-muda ni tak berapa nak beria sangat. Dah tutu ni barulah. Rupa-rupanya sedih tu palsu. Ha? Nampak macam menyesal. Tapi sebenarnya palsu macam Ini Ni bukan saya sebut. Sekejap lagi saya baca kitab ini yang kita nak bincang hari ini. Rupa-rupanya ada kesedihan yang benar, genuine, tulen. Tetapi banyak juga yang kita tak perasan kesedihan kita itu palsu. Macam oranglah. Contoh, ada orang sedih kerana kata-kata kan dibawa dekat, dekat depan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam maka yang tukang bawa pun melontarkanlah kata-kata kan dilontarnya kata-kata kita pun dibuai perasaan sedihlah berjujuranlah air mata betul biasa dia lagi balik bilik Dia mengumpat oleh palsu ke tulit? kan emosi tu dibuai macam orang mendengar lagu dengar lagu sedih sebab itu orang dulu-dulu menengok cerita Hindustan menangis ke tidak menangis dia faham ke tidak tak Eh, dulu tak ada subtitle. Ini zaman tak ada subtitle. TV pun tak boleh pilih subtitle. TV kalau dah habis boleh tutup pagar. Kan? Ini TV zaman itulah. Saya sempatlah juga. Tapi saya bukanlah teruk sangat. <laughs> bukanlah lama sangat. Maknanya. Yang kesedihan datang itu kerana dibuai perasaan. Sedangkan yang dalam TV itu bukan sedih kerana kesedihan, sedih, gembira dia terbalik. Yang dia tengok cerita Hindustan tu, bila tengok balik zaman sekarang, baru dia faham sebab ada subtitle. Selama ni dia sangka sedih itu kerana sedih. Rupanya orang tadi menangis kerana gembira. Dia terbalik. Yang ini kita panggil palsu. Sebab tu kadang-kadang motivasi-motivasi dibawa untuk nak buai perasaan. Kadang-kadang tak menangis, dipaksa bagi menangis. Meraung budak tu. Tapi akhirnya hanya ketika dalam majlis sahaja. Sebab itulah ini dia panggil kesedihan yang palsu. Biar kesedihan tu datang daripada jiwa kita. Sebab itu saya, ni bukan saya nak kempen umrah saya, bawa tenang. Tapi sungguh, dah buat lama dah. Sejak dulu lagi. Kerana apa yang saya lihat bila orang sampai di Kaabah, dia tidak ada perasaan. Jadi, oh, gembira betul tu. Tuan-tuan, apabila kita tengok orang tak ada perasaan di Kaabah, orang tak ada perasaan di makam Rasulullah SAW, hanya kadang-kadang datang orang yang menggemburkan jiwa dia supaya berdoa, minta. Akhirnya dia menangis kerana tengok orang menangis. Betul tak? Saya kata tak boleh jadi. Apa saya buat? Saya fikir beginilah. Sebelum kita ke Mekah, tulis doa kita. Tulis tu dalam bentuk ayat. Ya Allah, engkau maha mengetahui tentang diri aku. Sebiji-sebiji, Ya Allah, ketika usia 20 tahun dulu aku masih ingat betapa tuknya perangai aku sehingga aku herdik mak aku. Tulis ketika kita baca kita tak perlukan orang lain menggemburkan perasaan kita. Memang auto kita sendiri yang nangis. Sebab yang kita baca itu apa yang lahir daripada jiwa kita. Tapi kalau kita tak buat, kita pun menung, tengok orang nangis, lama kita pun nangis. Dia not dia pun tak tahu nak buat apa, tapi dia kena orang nangis, dia pun nangis. Nampak? Sebab itu saya kata, ibu-ibu sekalian, jangan kita tertipu dengan kesedihan yang direka-reka. Boleh faham? Tenang, saya akan baca buku ni. Ini bukan saya sebut. Ini Ibn Atta'ilah dari Seorang ulama tasawuf. Kita tahu ilmu tasawuf ni ilmu mendidik jiwa. Betul tak? Dan apatah lagi yang menukilkan itu adalah seorang yang diangkat sebagai ulama besar dalam ilmu tasawuf. Bahkan disebut sebagai waliullah. Baik. Syekh Zaruk rahimahullah. Ini salah seorang daripada ulama tasawuf yang menghuraikan nukilan-nukilan Ibn Atta'ilah asalkan dari pada kata-kata hikmahnya. Sebab itu dipanggil Al-Hikam. Al-Hikam itu maksudnya kata-kata hikmah. Himpunan kata-kata hikmah. Tetapi kata-kata hikmah itu bertepatan dengan syarak. Hadis Nabi SAW ataupun daripada wahyu daripada Al-Quranul Karim. Kata Syekh Zaruk Rahimahullah, antara perkara-perkara yang mendorong hamba kepada ketaatan ialah perasaan sedih dan duka cita. Nampak? Yang mendorong kita untuk melakukan ketaatan ialah perasaan sedih, perasaan duka cita. Sedih dan duka cita ini disinonim dengan penyesalan, betul tak? Jangan orang menyesal ketahu. Dia keluar tak tengok kiri kanan, berdentum, anjuk kereta. Ketawa dia. Ai, eh, ketawa pula kak. Menyesal kata dia. Yang ini saya rasa dia panggil sedih tahap maksimum sampai kepada gila. Tak ada orang menyesal ketahu, tak ada. Biasanya orang akan menyesal, rasa sedih, duka cita sebab itu kata Syekh Zarru kesedihan duka cita akan membawa kepada ketaatan. Boleh faham eh? Ha, jadi makna kita rasa apa benda yang kita buat dulu penyesalan kita menyebabkan kita melakukan ketaatan. Bila menung balik tengok umur kita ya Allah hai macam manalah solat aku ni dulu. Bila menung kan tengok pasal datang hari-hari. Kan? menung banyak mana pula sedekah aku bawa besok kalau mati. pasal hari-hari sedekah tak hari-hari. ha ni bagi yang terima pasal selalulah. Ha, kita subuh kadang-kadang kita kena timbang kak apa pertimbangan kita tadi. faham eh? apa pertimbangan kita? benda banyak dapat ni. pasal banyak sampai tapi yang kita sedekah banyak mana? Bukanlah mesti equal tapi biarlah kita rasa banyak juga. Rani. Dan dia kata lagi duka cita atas ketiadaan amalan taat dan luputnya waktu ketaatan. Jadi maknanya apa? Yang membawa kita kepada ketaatan ialah kerana rasa duka cita kita, sedih kita kerana kita tak boleh buat ketaatan. kena sedih tu kena rasa risau sebab tu kata orang masa dia tak dapat diputarkan kembali solat-solat yang luput walaupun kita gantikan tetap ia tidak akan sama dengan solat yang dibuat pada masa itu atau yang ditinggalkan wasiat yang kita gantikan tetap tidak mampu mengambil tempat Ramadan yang ditinggalkan. Sebab itu kalau kita tak bersedih dengan amalan-amalan kita yang luput, tanggungjawab-tanggungjawab kita yang luput, maka orang ni rugi. Sepatutnya itu akan membawa dia kepada ketakutan kepada Allah Taala. Tapi tak beri apa-apa kesan dia boleh bertenang seronok orang ni rugi bukan maknanya suruh bersedih balikkan semua berjeje air mata berhal pula macam kena rotan pula satu kelas kan semua menangis-nangis tak nah, bukan itu tapi kita nak supaya lagi-lagilah kita ni mancik oh mancik sungguh kak ha? Tak, nah, saya bukan kata tuan, tuan, saya pun tua dah. Tua dah, pasal mata pun tak pernah nampak, menunjukkan tua lah tu. Tak sungguh. Dulu saya mikir, macam mana orang tak boleh baca? Kan tak nampak, rupa sekarang pun tak nampak dah. Sebaik Saya baik ada handphone, ambil gambar, kan. Baru nampak. Tanda-tanda tua lah tu. Baik tu kan, kita kalau langsung tak ada rasa apa-apa atas benda-benda lampau, sama ada yang kita tinggal, yang kita buat tersilap Ataupun kegagalan kita Yang ini sebenarnya satu musibah kepada kita Sebab mati rasa Sebab itu benda yang paling berat pada kita, mati rasa Saya rasa saya ulang-ulang selalu Kalau orang tanya saya Ustaz, Ustaz kalau pergi ke Mekah apa doa Ustaz baca Ini selalu orang tak ada kerja Doa kita dia sibuk nak tanya. Tapi ada orang begitu. Kan dia suka tanya. Mungkin dia nak panduan. Saya kata doa yang paling saya baca. Ya Allah kau bagilah aku ada rasa ketika berada di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Rasa. Faham tak? Bila tak ada rasa, ah masalah. Dia berada di tanah haram Dia tak ada rasa apa Dia berada di, Mas, di, di Madinah Di tanah haram Madinah Dia tak rasa apa Sebab itu beruntung Orang yang masuk ke Mekah Masuk ke Madinah Dia datang dengan satu perasaan Masuk saja border tanah haram Ketika itu Bergetar rasa diri dia Bukan kerana akhirnya dia sampai Tapi dia rasa Ya Allah di tempat yang baik ini aku kau jadikan tetamu. Dia rasa, kerana dia rasa, Ya Allah, aku tak layak untuk berada di sini. Kasih. Tapi bila dia hilang rasa, dia akan pergi, dia rasa dia hebat. Dia akan pergi, ah, dah tahu dah ni. Ini kalau tawah macam ini, ni, selok tang sini. Kata dia. Tawah macam ini, ah, dia rasa act. Semua tuan, tuan itu bukan kita saja. Orang-orang yang berada di Saudi itu, mereka mati rasa. Sahabat saya, dia memang ada syarikat bas dan dia banyak bawa jemaah daripada Riyadh orang Saudi. Dalam perjalanan tu dia boleh tanya apa yang ada kat Mekah. Ini bukan cerita buhuk. Dia, kata Ustaz, Wallah ya Ustaz, Wallah. Wallah bis'aluni ishfi fi Mekah. Dia kata Ustaz, Wallahi, Wallah, Wallah dia kata. Dia orang tanya aku apa yang ada di Mekah. Wallah ma ba'araf Dia tak tahu benda pun. Dia boleh tanya, ishfi fi Mekah. Apa yang ada di Mekah? Baik tuntunglah duduk kat gombak lagi daripada duduk di Saudi. Sungguh tak? Rasa tak nak pergi ke Mekah? Ada tak rasa? Walaupun kita mungkin rasa tak mampu. Tapi ada rasa tak? Sebab apa? Sebab itu yang mahal. Sebab itu kalau kita tak ada rasa benda yang kita buat tu salah, benda yang kita buat tu dulu, Kak, kena hidupkan balik hati Ini saya bukan cakap maknanya saya ni elok tak. Ni kita, kita. Memang kena ada. Baik, disambung lagi. Dia kata apa? Namun begitu, kadang-kadang perasaan ini tidak berfaedah. Ah, sudah. Dia sebut apa? Kadang-kadang perasaan sedih dan duka cita itu tidak berfaedah. Maknanya apa? Beria sedih. Ya Allah, saya tak tahu lah Ustaz. Allah sedih. Kata Syekh Zaruk, tak ada peredah makcik bersedih. Kenapa? Sebab kak dia tidak jinuin. Oh makcik. Dia itu hanya dipanggil satu emosi saja. Ah. Mabuk gitu, aku rasa aku dah menyesallah Tiba-tiba macam tak elok pula kata dia eh, Ni yang kadang-kadang malah pergi mengaji ni Elok faham, pergi mengaji makin tak faham Baik, saya sambung lagi Berhubung dengan hakikat ini Maknanya hakikat yang katanya sedih yang berpaedah tu bagaimana Sedih yang tak paedah tu bagaimana Yang jinuin tu bagaimana Yang emosi tu bagaimana Yang reka-reka tu bagaimana yang hanya sekadar perasaan yang lalu kemudian hilang itu bagaimana? Kata Ibn Atta'ilah sekandari Al-huznu ala fiqdani ta'ati ma'a anam adamid nuhudi ilaiha min alamatil irtirar Ada yang tulis bahasa Arab ke? Saya tengok gaya tu macam nak menulis kan? Saya ulang balik Al-Huznu Ala Fiqdan Ta'ati Ma'a min Nuhudi Ilaiha Min Alamatil Igtirar Maknanya apa? Ha, maknanya boleh tulis Ini dia punya terjemahan kepada Hikmah daripada Ibn Atta'illah tadi Dia kata kesedihan ya al huznu tu maksudnya kesedihan al huznu maksudnya kesedihan ala fiqdani taati di atas kalau fiqdani maksudnya hilang artinya kalau kita boleh pakai luputnya ketaatan luputnya ketaatan ya luputnya ketaatan kepada Allah Taala mana sedih atas sebab luput ketaatan kita kepada Allah Ta'ala. Eh, atau apa lagi nak terjemahkan? Yang penting tulis bagi faham. Luput-luput-luput, bila tarikh luput ni? Main luput ni apa? Ha? Kegagalan lah. Kan, maksudnya kita kata, kesedihan. Al-huznu, kesedihan ala fiqdani ta'ati atas kegagalan untuk taat pada Allah Taala. itu lebih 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 mudah faham. Saya bukan benda, saya khawatir yang menulis ni balik lagi tak faham baca. Risau saya. Boleh cik? Maknanya kak, artinya kesedihan atas sebab gagal untuk taat kepada Allah Taala. Ah, ha, dia kata. Dapat? Ma'a ada min nuhudi kita bagi yang ayat supaya senang faham yang mana kesedihan itu datang oh ini lagi panjang daripada terjemahan dia sebab saya rasa macam tak ada harapan ni kalau saya baca yang ini sama macam dengar bahasa Arab tadi tak faham bahasa Melayu pun tak faham ma'a ada nuhudi artinya apa tadi? Ha? ayuha yang mana kesedihan itu datang dapat ma adami nuhud tanpa ada usaha untuk melakukan balik amalan itu. Maha ma, ma ada ilaiha tanpa mana kesedihan tu datang tanpa ada usaha untuk nak buat balik ketaatan ataupun amalan tersebut. Cuba baca apa ditulis di situ. Ah, cuba baca kak. Eh, tak, tak, daripada mulut, daripada mulut. Ayuh Untuk untuk melakukan semula amalan tersebut. Ah ha, senang cerita. Ya. Yeah. Uh, dia sebenarnya bukan melakukan semula amalan tersebut. Sebenarnya untuk berusaha taat kepada Allah Taala. Itu lebih tepat. Boleh dapat? Saya minta maaf, ha, sebenarnya dalam ni ada terjemahan. Tapi bila saya baca, saya rasa macam cerah masa depan tu tak faham juga. Okey, tanpa ada usaha untuk dia bukan taat kembali dia ada usaha untuk melakukan ketaatan ha, usaha untuk melakukan ketaatan ma'a adamin nuhu di ilaiha kesedihan tu datang tapi dia datang tanpa ada usaha untuk melakukan ketaatan kepada Allah Ta'ala mana dia sedih, sedih tapi dia tak ada usaha boleh faham tak? baik seterusnya min alamatil iqtirar maka kesedihan itu adalah sebahagian daripada tanda-tanda saya nak guna perkataan yang lebih supaya dia dia wow sikit supaya terantuk sikit apa ayat tadi lupa pula dah apa Ha, maka kesedihan itu adalah sebahagian, sebahagian daripada tanda-tanda aywa min alamatil idrat tanda-tanda orang tu menipu iya <laughs> <laughs> yeah. dia nak sebut terpedaya terpedaya ni sebenarnya terpedaya ni artinya dia tertipulah faham tak ha, tapi kita nak sebut supaya dia lebih tu saya cakap tadi supaya dia lebih rentak sikit kat kepala tu tanda-tanda orang tu menipu dia sebenarnya sedih dia boleh faham tak oh kak faham ke tidak cuba baca sekali lagi nak tengok apa bunyinya sama-sama sama-sama baik baca bismillah dah dah daripada mulalah kesedihan tu teruslah terus terus orang yang menipu orang yang... boleh boleh dia sebenarnya min alamatil min alamatil iqtirar sebahagian daripada tanda terpedaya tapi kalau terpedaya ni macam tak rasa sangat jadi saya nak supaya kita tahu sedih kita tu sebenarnya menipu je boleh faham tak oh kak Faham? Ya? Yeah? Ha. Dia memanglah tak sebiji terjemahan tu. Saya nak pergi kepada makna. Dia bukan, dia panggil, ter... dia mungkin ramai yang faham bahasa Arab juga ni. Yang ramai yang faham syarah juga, cikgu-cikgu ni. Dia min alama til betul. Maksudnya tanda-tanda tipu daya. Al-ikhtirar itu artinya tipu daya. Tapi saya nak supaya bila kita baca, dia hentak sikit kepala kita ni. Tanda-tanda kita ni menipu. Faham tak? mana menangis tu menipu je tak payahlah sebab tu bab kata apa nama ni mak mentua piramli kan menangis konon kata dia ha, itulah dia faham ha, tak sungguh ke supaya kita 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 sedar diri kita sama ada air mata kita itu palsu atau benar air mata kita itu memang betul-betul kita ni sedih menyesal atau sebenarnya kita ni hanya dibuat-buat Nanti kita tengok bagaimana yang sebenarnya sedih betul, mana yang dibuat-buat. Boleh faham? Ayuh, tamam. Kita teruskan. Ada siapa yang tak dapat lagi makna dia? Sebab itu penting. Makna itu daripada perkataan hikmah tadi. Ada yang tak dapat? Memang tak mengakulah dia. Jadi saya ulang balik mengikut terjemahan yang itu. Sekali lagi kak, apa dia? Saya ulang, dengar dan catat. Saya rasa terjemahan tu boleh pakai. Ah. Ha. Aiyah, kesedihan di atas kegagalan untuk taat kepada Allah Taala. Ta Yang, Yang mana kesedihan itu datang tanpa ada, datang tanpa ada usaha untuk melakukan ketaatan kepada Allah maka kesedihan itu adalah, maka kesedihan itu adalah sebahagian daripada tanda-tanda orang, orang tu menipu. Okey eh? Ini saya panggil terjemahan bil makna. Terjemahan dengan makna bukan harfiah. Sebab kadang-kadang dia saya tak nak benda tu ah terpedaya. Gitu je. Tapi bila kita guna perkataan tertipu, supaya kita rasa sedar sikit. Yang kita sedih ni betul-betul sedih ke? Ha. Yang kita menyesal tu betul-betul menyesal ke? Sebab itu saya di awal tadi, saya sebut ada orang bukan main menangis lagi depan Kaabah. Betul tak? Tapi dia tak rasa bersalah pun dia menipu orang. Dia tak rasa bersalah pun dia khianat orang. Apatah lagi dia tak rasa bersalah mengumpat orang, mengata orang. Jadi adakah kesedihan itu tulip? Kan dia sebut tadi, kesedihan yang datang tanpa ada usaha untuk taat. Jadi tak ada usaha untuk taat. Maka dia kata kesedihan itu sebenarnya adalah satu penipuan saja. Orang itu menipu je sebenarnya. Boleh faham makcik? Jadi kak yang ini ni bukan untuk tengok orang. Ha, tengok eh, dia, menangis, dia menangis. Dia bohong ke betul? Bohong betul. Bukan tu. Ini untuk tengok kita. Alright? Habis. Baik. Sekarang saya masuk. Mafhum hikmah. Kita nak fahamkan daripada perbincangan uh, hikmah ataupun kata-kata hikmah Ibn Atta'ilah tadi, dia kata apa? antara tanda seorang hamba itu terpedaya dan tertipu adalah perasaan sedih dan duka cita yang palsu dan tidak benar. Nampak? Betul? Sama kan? Baik. Sebenarnya kesedihan dan rasa duka cita atas ketiadaan taat. Maksudnya dengan sebab dia tak taat lah. Dia buat kemungkar, dia buat perkara salah, dosa sebagainya dan ketiadaan ibadah kepada Allah Subhanahu Taala ataupun ditinggalkan patut untuk dulu menutup aurat dia tak menutup aurat dulu dia patut didik anak dia tak didik anak elok-elok dia didik ikut sekati dia je atau dulu sepatutnya dia buat kerja elok-elok tak buat kerja atau dulu masa dia ada suami sepatutnya dia jadi isteri yang baik ni pasal kuliah muslimat jadi saya tak sentuh bab suami kuliah muslimin saya cerita suami je ya, jangan jangan ah, Ini ni one side ni ustaz tak adil buat tenang tak ada muslimin pun. Saya seorang aja muslimin. Jadi semua ini disebut ya, ketiadaan ibadah kepada Allah Subhanahu taala tanpa ada usaha untuk taat adalah bohong dan dusta. Ha, kan sama. Nampak? Tanpa ada usaha untuk taat itu bohong dan dusta. Sekadar menangis depan makam Nabi itu saja Lepas tu benda yang sama mesti kau ulang. Boleh faham? Itu kalau dalam konteks di muka. Kau menangis depan Kaabah. Tapi masih yang sama, benda yang sama masih yang kau ulang. Kau balik, kau masih lagi buat tak tahu. Kau masih tak kisah. Jadi maknanya yang kau buat semasa di Arafah tu, di Arafah tu. Arafah ni kalau kita himpun air Air mata orang di Arafah ni boleh buat wuduk boleh buat mandi bang kelik tapi kalau balik ke rumah masih lagi kita sakiti jiran jiran masih lagi sengsara dengan kita buang sampah ikut dan tong sampah kat sebelah ha? sampah dah penuh pun dimasuk juga tak boleh masuk dia bubuh tepi sebelum orang sampah datang orang kutip sampah datang anjing tolong kutip dulu habis bercerai habis sumber, apa nama berterabu sampai kotor depan rumah orang pun dia tak nak buat tahu je tak ada nak bersihkan kak oh kak bukan saya sebut buku ni sebut itu adalah bohong dan dusta air mata tu air mata bohong yang kita bangun pukul 2.30 pagi untuk kiamulail yang kita sujud mengalirkan air mata, kata pengarang kitab ini, itu bohong dan dusta. Kenapa? Sebab dia tak ada usaha untuk taat kepada Allah Ta'ala. Tak ada. Kalau dia usaha, contoh, dulu dia buang sampah, dekat jir, kan sebelah-sebelah jiran, buang di luar anjing bersih, anjing bersihkan pula. Anjing bongkar. Oleh kerana usaha untuk taat, maka dia pun jangan buang eh. Ibu tengok tong sampah dah penuh tu, letak dalam rumah dulu. Nanti ganggu jiran. Menunjukkan air mata kesedihan itu original. Nampak insaf banyak ni. Ini bukan reka. Faham makcik? Sama juga. Kita bersedih. Tak kira lah atas apa pun kita bersedih. Tapi kita masih lagi tidak usaha untuk taat. Menunjukkan kesedihan itu bohong. Bukan makna kita sedih atas satu part saja. Oh saya sedih kerana uh, misalnya contoh. kan Saya sedih kerana saat kami keluarga ni nampak bercerai berai dah. Eh, masuk bercerai berai ni dah jadi beradu sana, beradu sini. Itu saja. Kemudian dia tak ada usaha untuk taat. Dia tak ada usaha untuk dia sendiri untuk menghubungkan silaturahmi. Menunjukkan kesedihan itu palsu. Itu masuk dia usaha untuk taat. Bahkan bukan itu saja. Hal-hal yang lain juga termasuk soal dia masih lagi tak nak bersedekah. Dia masih lagi tak nak solat betul-betul. Dia masih lagi tak nak faham solat Jadi selama ni air mata yang meneru, air mata penyesalan. Kak, bohong. Barah betul orang mengaji hari ni. Ha, sungguh. Ha, nampak? Sebab itu orang tasawuf ni dia lain dia punya minjam. Tapi kadang-kadang betul juga. Setuju tak setuju? Kadang-kadang kita pun rasa betul ke aku ni sedih? Betul kah? Ini kita sebut tadi. Kalau betul kita menyesal, kalau betul kita rasa bersalah, kita perbaiki. Nah, itu kesedihan tu betul. Mungkin nak susu ke lapor ke tak tahulah tu. Allahu Akbar. Tapi eh, ibu janganlah rasa pula saya mengentam pula. Ini sebenarnya kadang-kadang hati kita ni kena sekali-sekala kita kena hempuk juga dengan keren baru elok. Sungguh. Kadang kita rasa bukan benda, kadang-kadang kita ni dibuai kan, dibuai. Baiklah aku, aku ni baiklah, baguslah. Kuliahlah, baguslah, kuliahlah. Sekali-sekala kena hentam, orang panggil kena debik sekali. Kan? Sampai tersungkur, bangun balik, baru dia terasa sikit. Nampak? Tapi bukanlah maksudnya saya nak mendebik orang. Tajuk ni. Ha. Baik. Iktibar hikmah. Rasa duka cita dan sedih hati dengan sebab hilang sesuatu yang disayangi atau terkena kesusahan Adalah tanda seseorang itu Masih kurang yakin kepada kadak dan kadar Allahuakbar yang Ini kadang-kadang Faham tak dia maksudkan Maksudnya dia nak sebut Orang yang sedih, duka cita Kena hilang sesuatu yang disayanglah Apa benda pun ya, Ataupun kena terkena kesusahan, apa benda susah lah Tadi hilang, yang ini susah Mungkin lepas covid ni Ya, meniaga pun susah, cek makan pun susah, kerja pun susah, hidup pun susah, mati lagi susah. sungguh <laughs> kata. Dia kata apa? Dia kata itu tanda orang itu tidak ataupun bukan tidak, dia panggil kurang yakin dengan qadak dan kadar Dia gini kak, oh makcik, dengar ni. Bila kita ditimpa musibah, apa kita baca? Ah uh, dia panggil istirja. Okey, istirja maknanya kita mohon, kita panggil minta kembali ataupun kita mengembalikan. Ah uh, istirja ni mengembalikan. Lepas tu kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raju. Itu mengembalikan, terbalik-balikkan hal tu pada Allah Taala. Itu saya ingat tak ada masalah. Dan kemudian kita doa, betul tak? Allahumma jurni fi musibati wa khlufli khairan minha. Tasab saya itu doa yang diajarkan kepada Sayyidatina Ummu Salamah dan kemudian dibaca. Kan? Wa khairan minha. Sampai kata Sayyidatina Ummu Salamah, siapa yang lebih baik daripada Abu Salamah yang nak diganti, yang nak kata wa gantikan lebih baik. Maka kata Nabi SAW, aku lebih baik daripada Abu Salamah. Bukan makna sebab Nabi SAW nak ambil semua tak. Kadang-kadang itu sebagai mengajar kepada kita. Kita sangka tak ada lebih baik. Sedangkan Allah adakan ganti lebih baik. Maknanya apa kak? Bila kita minta, tengok eh. Allahumma jur. Itu doa dia. Betul tak? Apalkan doa tu. Tak apa, tak apa nanti tengok je lah rekod ni. Tengok balik. Tengok ke tidak Allahumma alam lah masing-masing tu. <laughs> dia doa kita baca tu Allahumma jurni Ikut saya fi musibati wa khluf li khairan minha aywa semua dia diam saya tengah nak alihkan doa dan diam jangan bergerak saya nak alihkan semua kerja nak senang aje ya yeah? Uh, yang innalillah tu. Tapi yang ini hadis Nabi SAW. Allah makjurni fi musibati. Ha. Taklah maksudnya ke apalah sendiri. Nak main alih-alih senang aja. Abang saya ni macam tu juga. Dia alihkan gitu. <laughs> Sebab tu bila saya kata duduk dan diam. Diam betul masing-masing. menurut perintah tu satu kata yang sebenarnya kedua memang malas lagi bagus kalau boleh alihkan macam itu kata dia tengok eh dalam doa ni kita baca Allahumma jurni fi musibati ya Allah engkau bagi aku pahala atas musibah saya saya kata saya lah sekarang saya kata dengan rumah saya saya kata sayang yang paling risau ni bila semua musibah yang kita lalu ini tak dapat pahala. Faham tak Pakcik? Musibah tu kita lalui, dah lepas dah pun. Kita dah boleh keluar pun daripada musibah tu. Tapi pahala dapat tak? Jangan kita kirakan, Alhamdulillah Ustaz. Saya melalui cabaran yang kuat sangat. Saya tak sangka dugaan daripada Allah Ta'ala tu. Tapi saya yang paling saya tak sangka. Biasa dengar ni kan? Perkataan ni. Orang sebut, yang paling saya tak sangka. Kami kuat melaluinya. Kak, jangan kirakan kuat tu. Sebenarnya soal kuat atau tidak itu nisbah. Sebab ketika engkau rasa kuat, masa engkau lemah, dia kan datang, datang, naik, datang, naik, datang, naik. Hakikatnya, apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Apa? Uh, wasta'inu uh, bisabri wassalat, Minta tolong kepada Allah dengan sabar dan solat. Apa dia sabar? Oh, Kak. Apa dia sabar? Ya macam-macam tafsiran Tapi saya lebih suka mengatakan Sabar itu ialah Engkau tunggu masa, masa dia habis Boleh faham tak? Sebenarnya Kita berjaya keluar tu Kerana kita berjaya keluar Atta Allah memang takdirkan Engkau keluar selepas 2 tahun Boleh faham tak? Engkau melalui masalah tu Engkau akan selesai masalah tu Selepas 6 bulan Siapa yang bisa? Boleh faham tak? Kadang-kadang masalah yang sama Kita keluar dalam masa enam bulan Ada orang keluar dalam masa dua tahun Siapa yang bisa? Maka sabar Tunggu masa dia Everything has its time Understand? Saya memang kadang-kadang cakap putih Everything has its time. Setiap benda ada masa dia yang kita tunggu ni apa? Oh kak, yang kita bertahan ni apa? Oh saya sabar. Itu saya sebut lah. Kadang-kadang kita sabar fizikal, hati kita sabar. Tell me, tell, tell me, tell me. Saya kalau marah macam orang putih, tell me. Betul tak kak? Itu saya bohong diri kita. Kadang, kan ayat selalu kita dengar, Kata, kata nampak saya ni fizikal je kuat. Apa makna? So dalam hancur. Kita manusia kak. Sebab itu kita sebenarnya keluar daripada sesuatu tadi kerana Allah menentukan kau akan keluar selepas tiga tahun. Whatever problem. Semua orang ada masalah, saya pun ada masalah kak. Kalau tanya saya, macam Nabi SAW, saya datin Aisyah RA pernah ditanya. Kita habis sebelah suku kan? Ha, saya tak nak telajak terlajak Tapi saya habis sebelah 16, pasal tadi mula 10 satu minit. <laughs> ditanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Wahai ummul mukminin, Apakah perkara yang lebih berat berlaku kepada Nabi SAW selain daripada perang Uhud? Yang berlaku di Medan Uhud, apa kata Sayyidatina Aisyah RA umul mu'minin? Peristiwa Nabi SAW di mana? Di Ta'if. So maknanya, memang ada benda yang kadang-kadang kita lalui yang kita rasa besar sangat. Cuba masing-masing tanya diri masing-masing. Ada tak? Oh makcik, ada ke tak ada? Saya pun ada. Cuba tanya sekarang. Saya tak nak tanya apa benda besar tu. Cuma saya nak tanya benda yang paling berat. Berapa lama kak lalui? Kau tak ada lagi? Woi sampai tak tahu tu. Lain orang lah. Ah, kak, berapa lama? Yang paling berat tu kita rasa tu, berapa lama lalui? Yalah, berapa lama? Lama tu memang lah. Kan ada nombor. Berapa? Tiga tahun. Saya Lebih kurang enam tahun. Enam tahun itulah sekejap tertungging, sekejap naik balik, sekejap terbang, turun bawah jatuh. Terlentang, bangun balik. Bukan kerana saya kuat. Bukan kerana kita kuat kak. Tapi Allah takdirkan. Bila kita tengok balik. Kerana itulah tempoh yang Allah tetapkan untuk kau keluar. Sama ada kau boleh bertahan atau tak boleh bertahan menunggu masa yang sesuai tadi. Faham? Whatever. Masalah keluarga ke, masalah bekerja ke, perniagaan ke, soal harta ke. Kau boleh bertahan, tak boleh bertahan. Kalau orang tak boleh bertahan, misalnya dalam masalah keluarga, dia withdraw. Dia withdraw. Sorry. Dia kata, I tak nak hadap masalah ni dengan you. Bye-bye. Sedangkan mungkin Allah takdirkan untuk dia lagi tiga bulan masalah selesai. Possible tak? Kita tak tahu. Faham tak mancik? Kita ada anak. Anak kita punya punya perangai ni. Ya Karim, Ya Salam. Kita rasa nak pijak. Je. Tapi nak pijak dia pula besar pada kita. Takut kita yang kena pijak. Tapi kadang-kadang kak kita tahan sikit, sikit lagi, sikit lagi. Rupanya lagi enam bulan dia pun tiba-tiba nak menikah. Dia menikah. Lepas dia menikah, dia bertukar 360 darjah. Berapa lama? Enam bulan. Ada orang dia bertahan, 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 bertahan sampai mati. Mati dia baru anak dia berubah. Faham makcik? Sebab itu bukan kerana kita kuat. Tak usahlah kita nak declare, oh saya ni pasal kuat, dek kerana pasangan saya kuat, buat tenang. No. Hakikatnya, kita bertahan sampai masanya. Was ta'inu bis sabri. dengan doa. Jangan stop. Ya Allah, minta, minta. Time lemah betul rasa tu, Biar kita tersungkut terus sampai ke sujud. Cuma jangan tak bangun-bangun lah tu tidur. Maknanya apa? Minta doa pada Allah Ta'ala. Doa, doa, doa. Tembak istilah hari ni orang motivasi pakai. Kadang orang yang pun pakai juga kan. Uh, kak, nanti di Mekah jangan lupa tembakan doa untuk saya. Alah mengada-ngada tembakan-tembakan bagaimana. Biasa tak dengar perkataan tu. Maknanya apa? Kita kena melalui dengan dua cara ni. Sabar tu bukan sabar. Bersabarlah kita, bersabarlah kita. Tak. Sebab itu dalam kita melalui tadi, hari ini kita sebut, dapat tak pahala? Kalau tak dapat pahala, tak payah gembira sangatlah kak. Yes. Saya sebut pada diri saya. Don't ever. tak jumpa perkataan. <laughs> Sungguh faham Haji. No, saya bukan sebut tuan, tuan, saya sebut saya. Sama. Ustaz pun lalui benda sama ke? Apa ingat kalau masalah kat ustaz tu lain pula. Awak oh, malaikat turun, malaikat turun ustaz, apa hal? Gitu. Tak, sama juga. Boleh jadi kita lalui lebih lama, boleh jadi orang lalui lebih lama. Tapi saya kata, kalau tanya saya masalah paling besar yang saya alami Saya lalui 6 tahun Baru saya nampak ibarat kita masuk terowong Kan, punya jauh terowong tu Tak nampak-nampak cahaya Kita nak patah balik ke nak terus ni? Nak patah balik ke nak terus? Kalau kita terus, bertahan Merabalah kata orang, tersungkuk, jatuh, semam Rupanya ada orang berak pula kat situ Bangun balik Bangun, jalan jalan terus ke tidak? Jalan terus jalan, sampailah akhirnya kita nampak ah dah nampak dah penghujung ni. Pasal nampak terang. Tapi dia punya nampak terang pun kita masih berjalan tak sampai-sampai ke hujung terubung. Boleh faham? Everything has its time. Yang itu yang kita sebut, siapa yang tak larat lagi nak jalan pasal dah tertungging dua kali, tercium tahi pun dua kali dalam gelap meraba-raba ada orang withdraw patah balik lah patah balik dianggap dia lari dianggap dia, dia lari pada masalah tu penyelesaian dia terlupa bahawa dia akan timbul masalah lain pula faham Haji? tu sebab itu yang penting kita tanya bukan soal berjaya lepas bukan soal berjaya lalu oh saat saya dulu susah susah nak makan, nak membesarkan anak-anak, sekarang berjaya. Itulah. Kalau tak kuat hati ni, bawa bertenang kak. Bukan kerana kuat hati kak. Allah memang takdirkan kau melalui kepayahan itu sampai anak kau umur 18 tahun. Selepas anak kau 18 tahun, Allah takdirkan kau lepas melalui itu. Itu cerita dia. Boleh faham? Oh kak ni apa hal temenung-menung ni relax lah. Jangan, jangan insaf dulu, balikkan bawah insaf. Yang kedua, saya sambung lagi. Rabiatul Adawiyah mendengar seorang laki-laki berkata, alangkah duka citanya aku. Lantas, beliau menegurnya dengan berkata, katakanlah alangkah sedikitnya duka citaku. Kalau kamu benar-benar duka cita, pasti kamu tidak dapat bernafas. Nah, ini satu dipanggil apa? dia panggil apa yang nak panggil istilahnya uh, bukan perumpamaan tapi dia macam satu analogi ya satu analogi dia bagi artinya kalau betul-betullah engkau rasa menyesal engkau sesak nafas paham tak sesak nafas pasal banyaknya benda yang kau buat engkau nak cover balik tak tercover kah? tak tercover ibarat macam kita ni ada ada apa nama ni bekas bocor bocornya banyak sangat tutup sini sini bocor tutup sini sini bocor perumpamaan kita tu begitulah jadi kalau kita nak kata saya ni rasa duka cita jugalah bawa tenang bukan duka cita juga sebenarnya belum duka cita lagi kalau betul kau duka cita kau sampai tak mampu nak melepaskan kata-kata. Nampak? Banyak pula hadiah hari ni. Ya? jenuh pula yang tukang ceramah nak mikir apa soalan nak keluar ni. Saya antara benda saya risau ceramah kat sini ialah nak mikirkan soalan untuk <laughs> untuk hadiah cabutan bertuah. Allahuakbar. Seterusnya dia kata apa? Orang yang berduka cita, saya baca dia punya terjemahan je lah mampu merentasi di jalan Allah SWT dalam sebulan. Suatu jarak yang tidak mampu direntasi tempo beberapa tahun oleh orang yang tidak ada rasa duka cita. Maknanya apa? Nak beritahu orang yang betul-betul ada perasaan sedih tadi. Orang yang betul-betul rasa penyesalan tadi. Dia boleh, dia panggil sustain. Kenapa? Sebab kita sebut dah tadi, ini original. Genuine punya rasa bersalah genuine punya rasa bersedih maka yang ini yang kita sebut ada sebuah hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam Nabi sebut Allah uh, dia panggil consider saya guna bahasa yang mudah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih Allah consider seseorang whatever dia buat tapi sampai umur dia Siti Nasana umur 60 tahun once dia sampai 60 tahun dah tak ada consideration Faham kenapa? Dalam hadis itu kata para ulama urayanya. Kerana bila engkau dah 60 tahun, engkau hidup selama 60 tahun. Ambillah akil balik 15 tahun. Bermakna hidup sebagai orang mukalah berapa tahun? 45 tahun. Takkanlah kak 45 tahun kau masih tak sempurna mandi wajib. Takkanlah 45 tahun semaya. Engkau masih tak faham benda yang kau baca. Logik juga. Benda diulang-ulang. Pateha, cukuplah pateha. Tujuh ayat tu diulang-ulang. Surah kan berbeza-beza. Zuhur mungkin. Kulwallah. Dengan inna atau inna. Asa wal asri dengan kulwallah. Pering je lain-lain. Benda itu juga. Itu pun tak apa-apa. Alah kak, tak payahlah buat-buat baca surah Baqarah. Faham tak makcik? Oh kak, mananya 45 tahun? Siapa yang umur 60? Tak payah angkat tangan. Sebab itu, bila disebut hadis ini, artinya apa kak? Makcik, artinya bila kita kita ni mungkin ada orang dia baru saja dapat tune. Dapat tune. Baru. So apa nak sebut? Don't ever waste your time. Understand? Tak payahlah nak tengok-tengok drama Jananik dekat Madinah bagai. Hmm. Saya, lepas program TV Hijrah tu orang tanya saya, Ustaz kenapa Ustaz sebut Jananik? Saya kata saya pun tak tengok cerita tu. Cuma orang kata jananik. Saya pun balon jananik. Saya risau juga jananik whatsapp. Saya nak saman Ustaz kata dia. <tuk> Tapi saya tanya balik, betul kan jananik? Ada kata betul. Asyik baik. Kita bukan tengok drama. Tiba-tiba dia suruh ulas pula cerita tu. Pasal drama tak patut syariah ni. Kita mengulas tak tengok drama. Itu dah jadi dia. Tapi saya baik betul orang ni. Betul kan? Alah bapa tak tengok pula. Menyampah saya. Tak tengok ya? Tak tengok Alhamdulillah. Dah, tak apa. Jangan rasa bersalah. <tuk> Tak maknanya, oh kak, makcik, tak payahlah sibuk dengan Rosalinda lah. Ini dulu, dulu punya drama, dulu. Kan, dulu kan tidak petang Rosalinda, budak-budak semua Alhamdulillah, saya ustaz, budak-budak dah pergi sekolah, bapak dia pun dah kenyang, ini masa saya, jangan kacau TV, Rosalinda kata dia. Maknanya apa? Kak, Nabi nak bagi tahu bila kau sampai 60 ni jangan wasting time lagi dah lah Kalau nak dengar YouTube sekalipun, dengar kuliah yang menambah ilmu, menambah kepahaman dan okey. Tak payah kita sibukkan sangat dengan benda-benda yang sekadar CPCP. Kalau betul-betul kita ni orang yang duduk. Saya bukan kata even kalau orang politik sekalipun, Continue. Asalkan dia betul-betul orang politik yang boleh untuk memberi manfaat. Tapi kalau sekadar CP-CP ni, faham CP-CP tak? -CP Bendera pun sekejap kantung, sekejap turun, sekejap kantung, sekejap turun. Ah, tak payahlah. Faham tak? Saya nak sebut apa? Because we have not enough time. Understand? Hari ni minta maaf lah kalau kuliah saya banyak cakap orang putih. Yeah. Bukan lebih banyak masa untuk cakap umtih. Lebih banyak daripada biasa. Tuan-tuan, ibu-ibu sekalian. Ini yang kadang kita bincang. Sebab itu saya kata. Kita. Hari ini. Kita tak cukup masa. So kenapa? Kena ligan lebih banyak. Betul? Saya sendiri pun sebagai orang mengajar. Rasa macam ya Allah. Hai, tak tercapai yang ni. Datang pula orang bincang yang ni yang ni tak sempat nak capai orang bincang ni itu nisbah kami sungguh tak lagi pula zaman-zaman ada tiktok ni baru ni dikongsikan ada syubhat syubhat ni maksudnya satu benda yang ditimbulkan untuk mendatangkan rasa rasa ragu ataupun negatif pandangan kepada Rasul SAW dasyat yang bawa ni pun orang yang mengaji agama tapi cara ni tu lebih kita panggil liberal. Ini bukan di Malaysia, Indonesia. Saya pun tak pernah dengar. Kita banyak baca dulu tentang orientalis, dia lontarkan, itu benda biasa. Nabi kahwin, Nabi SAW kahwin dengan saya Tina Aisyah itu jadi perbincangan. Tapi ini tak, ini lebih lain daripada itu. Dulu masa belajar pun saya tak tidak ditimbulkan hal itu. Tiba-tiba, ish. Faham tak makcik? Oka. Oh, Mahadi. <tik> Abi, saya nak habiskan. Dah habis dah. Dah habis. Ada muka surat tak akhir. Gila agak tu pasal dia ada buku. Kalau saya kata muka surat akhir, muka surat akhir lah. Kan? Ibu bukan ada buku pun. Ada ada buku. Ada eh? Baik. Sebab itu dia kata apa? Dia dinukilkan di sini. Ulama Rabbaniyun rahimallah mereka mengatakan man khafa syai'an haraba minhu wa man khafa Allah haraba ilaihi. Barang siapa yang takut sesuatu dia akan haraba minhu dia akan lari. Eh? kita takut rimau lari. Kang jari balik jalan kaki, anjing datang. Laju kita berjalan. Pening anjing tu. Apa hal makcik ni kata dia? Tapi kata mereka, وَمَنْ خَافَ اللَّهِ Barang siapa yang takut Allah haraba ilahi Dia akan lebih cepat Sebab so, itu dia panggil Dia guna perkataan haraba Haraba ni maknanya Dia lari bukan lari Lari anak tu Lari lari lintang pukang orang panggil Boleh faham tak? Maknanya sebagaimana dia lari lintang pukang nampak rimau duduk atas kereta lama dah rupanya rimau tu alo al monyet <laughs> rimau patung tu dia lari laju maka begitu juga haraba ilahi dia takut Allah dia lari kepada Allah tu laju juga lintang pukang maknanya lintang pukang ni kita nak masuk apa kah? senang cerita orang melayu kata apa tak cukup ikut tanah Ibaratnya lah, boleh faham tak? Tak cukup tanah tu maksudnya apa? Dia punya laju lari. Maka begitu jugalah kita. Apa yang kita fikir, Ya Allah, hai, banyak betul. Banyak betul lagi apa yang kita nak buat. Oh, saya kebetulan semalam saya live dengan IRM. IRM ni Islamic Relief Malaysia. Dia orang, uh, sekarang ni dia orang create untuk, uh, dia panggil kempen My Yatim. Uh, dia bukan di Malaysia saja, Suruh seluruh dunia uh, sorry bukan seluruh dunia, dia ada beberapa negara dia pilih antaranya Indonesia. Jadi semalam dia orang share, dia orang pergi ke Lombok. Tuan-tuan, uh, dia tak kisah orang sumbang berapa pun. Ya. Yeah. Uh, tapi yang paling bagus taja terus. Satu tajaan tu 350. 350 ringgit. Jadi saya nak satu bulan dan tajaan tu mesti dua tahun. Ah uh, dia nak ini dipanggil kalau tuan-tuan rajin baca dalam Dr. Ayat Al-Qarni dalam kitab dia, Eh Fazilah Yahfazka, dia, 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 sebut, inilah sedekah yang paling bagus. Maksudnya apa? Sedekah yang bersasa. Yang tabung tadi tak bersasa, pasal, boleh faham tak? Siapa nak bagi, bagilah. Tak bagi, gitu je <tuh> kan? Ataupun ali Ini, ini maknanya bersasa. Berapa kita perlu? 350 untuk satu orang. So, 350. Ah, itu ha, dia panggil. So, saya nak kempen juga, saya nak buat satu grup je. Susah banyak-banyak. RM10 -banyak. je. Saya perlukan 34 orang lagi. Ataupun 34 orang tu boleh jadi satu orang dia ambil dua orang. Boleh faham tak? Saya dah ada lima orang. Siapa yang nak join saya? Saya buka satu grup dulu. Bagi berjaya satu grup ni dulu. Pasal apa saya pernah buat sebelum ni? Tiga bulan. Lepas tu dia huyuk. Saya tak nak dia bagi... Ustaz, saya 2 tahun 240 240. No, saya nak tiap-tiap bulan sebab kita nak latih diri kita. RM10, RM10, RM10. Satu nama RM10 saja. Ya, eh, nanti saya akan bagi dalam grup tu resit daripada IRM RM350 yang kita tajuk Ya. Eh, boleh faham tuan? Saya nak 34 orang saja tapi saya dah ada 5 orang. So maknanya tinggal 30 orang saja. Ya, eh, nanti saya akan bagi pada Kak T dia punya link. Siapa yang nak boleh join. RM10 saja sebulan. RM10 untuk kita kumpul satu kumpulan RM350 untuk taja satu keluarga anak yatim. Ya, yeah, yang dipilih. Ini sebab semalam saya saya live dengan dia orang dalam IG. Hari ini saya nak buat. So saya ajak. Semalam saya sebenarnya cadang sebab ada orang tanya dia kata, "Woi, mahalnya 350 alamak, nak tapi tak mampu." Saya kata, "Jangan buat seorang-seorang." Buat seorang-seorang berat. Kita buat RM10 je seorang. Sebulan, bukan sehari kak Sebulan Boleh faham? Dan siapa yang nak join grup saya Dia nak bayar sekali sekentak, tak atau Tak payah join Sebab saya pernah buat dah sebelum ni Tak tak mau. Itu tidak membentuk sikap kita Dua tahun RM10, RM10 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 setiap bulan Once kita bayar Saya akan masuk dalam grup tu Dia punya Slip dia Pembayaran daripada Islamic Relief Malaysia Alright? Okay? So nanti saya bagi saya bagikan grup untuk join. Tapi untuk saya saya ingat mungkin join kat Telegram kot elok. Eh, Telegram sebab kita boleh limitkan orang yang nak masuk. 35 orang saja. Siapa yang nak join grup saya untuk taja uh, bagi uh, apa nama ni program My Yatim Islamic Relief Malaysia yang semalam saya uh, bincang dalam IG. Eh, Instagram. Okey. Nanti saya bagi pada Kak boleh tanya pada Kak siapa yang berminat. Saya wawar saja tuan-tuan ni, -tuan, eh? saya tak harap pun daripada tuan-tuan. Tapi saya buka, kalau dah cukup daripada sini, saya tak buka kat tempat lain. Saya ada sebulan, ada berapa puluh tempat. Jadi first come, first serve. Siapa berminat nak join tim saya? Alan wasalan. Saya buka satu je, satu je dulu buat bertenang. Dia terlampau besar, cita-cita ni kadang-kadang tak jadi. Biarlah kita bertenang-tenang, bergerak selangkah. Sebab itu anak yang hari ni berlari, bukan main pecut, dulu dilangkah langkah berapa langkah? Satu, lepas tu tertungging kan? Ha, eloklah macam itu. Faham? Oh makcik, faham ke tidak? Apalah Ustaz ni satu je, 34 dah habis lah. Bertenang, kita tengok berjaya ke tidak 3 bulan. kita tengok 3 bulan dulu. Wallahualam, habis dah. Sungguh tak percaya, dah habis kah? Ha, ni tajuk lain. <laughs> Baik, tuan-tuan, sebagai kesimpulan, ibu-ibu sekalian, seminit, dia 11.20 dah. Ha, Telajak. Sebagai kesimpulan, kita kena menyesali. Kita nak tahu sama ada penyesalan kita itu genuine atau tidak, ialah kita berusaha untuk terus membetulkan. Kalau kita rasa susah nak bangun subuh, kita try tidur awal. Bangunlah subuh. Tapi kalau tidur lewat juga, bohong. Kalau kita selalu tercece solat pada waktunya, maka Lepas pada ni masak pakai terlekung terus. Ni contoh cadangan. Okey, cadangan tak diterima. Tak apa, tak ada masalah. Pikirlah cara lain. Saya kan tukang bagi contoh. Kan? Janganlah marah saya. <laughs> contoh, contoh. Jadi itu maksudnya bagaimana kita nak dia panggil bergerak ke arah tu. Boleh. Sama juga kalau kita rasa kuliah tu berat Solat subuh dekat masjid. Lepas tu duduk terus sampai waktu duha. Kan? Kita mula pukul 10. Jadi daripada subuh tadi jangan bergerak daripada Ibn Abbas. Duduk sini sampai pukul 12. Berjaya lah tu. Tu contoh. Ha. Alright? So ibu sekalian saya rasa saya tak ada nak panjangkan. Mudah-mudahan ada manfaat. Tapi kita nak bagi soalan. Ha. Cabutan bertuah tujuh. Oh dah ada nombor terus dah? Oh, sekarang tak payah soalan dah bagus. Eh. Oh, soalan lain. Sini. Ada empat hadiah, masya-Allah. ni apa benda? Okey. Ni kita bagi yang senang dulu. Ah. Uh. Baik, baik, baik. Baik, baik. Astagfirullahalazim. Eh, uh, tuan minta Kak K mana Kak K yang kat tangan? Nombor 73. Kak K nombor 73. Ah, ha. ha, ah ini cabutan bertuah. Ha, tolong bagi. Kita bagi yang cabutan bertuah dulu, senang. Kemudian nombor 82 dekat buku tadi. Norliza Zainal. Siapa kak? Norliza Zainal. Ha, oh, kak K ini jauh tu nak jalan. wakil lah eh. oh, satu je. Oh, satu je. tak apalah kita layankan pasal muslimat aja ada program macam ni muslimin tak ada yang kedua Noliza Zainal mana nombor 82 ah oh, okey baik kita ada empat cabutan bertuah eh cabutan bertuah soalan mana hadiahnya aiwa empat, hadiah soalan pertama soalan pertama tajuk kita pasal apa ah ha. yang itu pasal angkat tangan ah ha. sila cik pasal kesedihan menang MD jelah. Soalan kedua. Kesedihan ni dia ada kesedihan palsu, ada kesedihan tulen. Betul atau salah? Ah, yang tolong jawab, yang ini yang angkat tangan. Betul atau salah? Betul. Menang. Ada lagi apa dah? Oh dua soalan je. Jadi yang lain tunggu pada kelas saya yang akan datang soalan-soalan yang senang. <laughs> Okey kita doa sikit mudah-mudahan. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassolat wassalam ala syafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain. Tuan, ada hajat juga daripada Puan Sariah Ramli untuk anaknya Noraini binti Mak Yunus. Jadi kita niatkan saja. Uh, mudah Allah Ta'ala buka uh, hatinya terangkan untuk uh, berjaya. Ya? InsyaAllah. Uh, anaknya Noraini, Noraini binti Mak Yunus. Ya? Nak periksa katanya. Auzubillahimmanasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala syurufil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم اجعل جمعنا هذا جمع المرحومة وتفرقنا من بعده تفرقا معسوما رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء اللهم رز... اللهم اجعله اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عيون وجعلنا للمتقين إماما اللهم ارزقه Allahum ja Allahum ja Allahum Allahum afi Allahumma rizuku an-najah, Allahumma rizuku an-najah, Allahumma ja'alha minan-najihin, Allahumma ja'alha minan-najihin, Allahumma ja'alha minan-najihin wal-faizin fit-dunya wal-akhirah. Allahumma ansur Islam wal-Muslimin, Allahumma ansur ikhwanan al-Mujahidin wal-Mustada'afin fi-Palestin, Allahumma alayka bil yahudi al-Mu'tadin. Wa ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa barakatuhu walhamdulillah rabbil alamin, fiqabbalallahu mina wa minkum. Baik, uh, Ibu Sekalian seminit saja saya nak wawarkan. Uh, InsyaAllah uh, kita sempat kot bulan satu punya kuliah. Uh, pada 13 hari bulan satu saya akan insyaAllah ke Tanah Suci. Saya just nak wawarkan saja. Saya rasa ada tiga atau empat tempat saja lagi yang kosong nak penuhkan. Kalau ada yang nak ikut. Eh, saya wawarkan saja. Dan insyaAllah 24 ni saya akan ke Aceh. Pun jemaah dah cukup. Cuma kursi bas ada lagi Uh, saya rasa dalam 2 atau 3. Jadi kalau siapa nak slot in bagi tahu. Eh uh, tapi kalau tak slot pun kita jalan sebab apa dah penuh dah. Cuma dia bagi tahu bas tu boleh tampung lagi. So kita boleh masuk 2 atau 3 orang. itu saja pada 24 hari bulan balik 27, 24, 25, 26, 27 ke Aceh pada minggu eh bulan ini. Eh minggu satu lagi. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum.